Tenteram Fund My Home pembeli bayar 20% daripada harga rumah. Program Ban Makanan Malaysia diteruskan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. N5 4 November 2018 bersama saya Ismail Adnan. Seperti biasa, lintas langsung dari negeri-negeri akan dimulakan dengan laporan dari Kota Kinabalu Sabah bersama Stanley Misun. Kemudian kita ke Kuching Sarawak bersama Abang Muasili Abang Abdul Samad serta diikuti Pulau Pinang bersama Sharmila Rastam. Dan tidak ketinggalan, kita juga akan berlintas langsung ke Negeri Sembilan bersama Azlina Kamarudin. Teruskan kesetiaan anda bersama N5. Kita mulakan dengan berita ini. Tiga remaja maut manakala dua lagi cedera selepas kereta dinaiki mereka terbabas sebelum terjatuh ke dalam gaung sedalam 5 meter di Jalan Sumambu, Kuantan, Pahang. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Pahang, Superintenden Kamaruzaman Jusoh berkata, dalam kejadian pukul 6.30 pagi itu, semua mangsa yang maut di tempat kejadian merupakan penumpang belakang kereta tersebut. Mereka yang maut ialah Akira Ali Natasha Muhammad Jaafar 16 tahun, Nurul Alia Ariana Azman 16 dan Muhammad Rizal Zainuddin 20 tahun yang kesemuanya berasal dari Kemaman, Terengganu. Pemandu kereta Muhammad Firdaus Muhammad Nur 22 tahun patah tangan kanan dan mengalami kecederaan dalaman dan kini menerima rawatan di Zon Kuning Hospital Tengku Ampuan Afzan HTAA. Seorang lagi lelaki yang cedera yang duduk di tempat duduk penumpang hadapan sedang dirawat di Zon Merah Hospital Sama namun identitinya masih belum dikenal pasti. Mangsa bot karam yang hilang di Sungai Saribas di Pusa pagi semalam ditemukan pagi tadi. Maklumat Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak menyatakan mayat mangsa ditemukan pasukan mencari dan menyelamat berhampiran Sungai Beladin kira-kira pukul 10.50 pagi. Mayat telah diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Pada kejadian pukul 2 pagi, mangsa Muhammad Suafi Sabeni 27 tahun bersama 6 lagi penumpang termasuk pemandu bot dalam perjalanan ke Beladin apabila bot mereka karam akibat dipukul ombak. Pemandu dan penumpang yang lain berjaya menyelamatkan diri dalam kejadian itu. Individu yang sukar mendapatkan pinjaman bank untuk membeli hartanah kediaman kini memiliki alternatif baru untuk merealisasikan impian itu. Menerusi program Fund My Home, konsepnya unik iaitu menghubungkan para pembeli dengan pelabur dalam satu rangkaian yang memberi keuntungan kepada kedua-dua pihak. Pelancaran program yang dibangunkan sebuah syarikat swasta H Prop Sendirian Berhad itu telah disempurnakan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad hari ini. Edi Reza Rohadian ada laporannya. Fund My Home memberi kemudahan kepada pembeli dengan hanya membayar 20% daripada harga keseluruhan kediaman. Manakala bakinya akan dibiayai oleh para pelabur yang terlibat dalam program berkenaan. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata pelaksanaan Fund My Home berupaya meningkatkan kadar pemilikan kediaman dalam kalangan rakyat. Ia sekaligus mencapai matlamat kerajaan membina sejuta rumah mampu milik menjelang 2030. Investors macam REIT juga, iaitu kita dalam REIT kita ambil beberapa property dan kita jadikan satu jenis perniagaan yang mana sesiapa yang ingin melabur boleh melabur dalam REIT. Yang ini juga separuh daripada rumah itu dibina dengan duit developer. Dan developer akan dapat duit balik daripada from the banks, tetapi bahagian rumah itu akan dimiliki oleh investors. Ini tidak bermakna investors akan masuk rumah dah. Cuma ownership saja setakat dia invest. Setakat ini, dua institusi pembiayaan terlibat iaitu Maybank dan CIMB. Untuk jangka masa panjang, Tun Dr. Mahathir memaklumkan kumpulan wang simpanan pekerja diberi peluang untuk turut sama berlabur dalam program berkenaan. I think EPF also can invest if they feel they can get a good return. And investment in property normally gives a good return because as I said just now, property value goes up.
Baik, saya difahamkan fasa pertama pembinaan projek perumahan Find My Home ini melibatkan 1,000 unit rumah dengan harga di bawah RM500,000. Kesemua maklumat mengenai harga dan juga jenis kediaman rumah boleh dilayari di laman sesawang findmyhome.com. Lokasi pembinaan fasa pertama ini melibatkan 3 negeri iaitu Selangor, Johor Bahru dan juga Negeri Sembilan. Individu yang berminat boleh memilih kediaman pilihan di laman sesawang fundmyhome.com. Penawaran hartanah berkenaan membabitkan 9 pemaju antaranya Eco World Development Group Berhad, IOI Properties Group Berhad, Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor dan Permodalan Nasional Berhad Development Sdn Berhad. Selepas tempoh 5 tahun, pembeli rumah mempunyai pilihan sama ada untuk menjual atau terus menghuni kediaman masing-masing. Mereka yang memilih untuk terus mendiami kediaman boleh membiayai semula rumah tersebut. Andy Rizal Rohadian, RTM. Pada perkembangan sama, kerajaan akan melibatkan lebih ramai pemaju swasta bagi merealisasikan hasrat membina 1,000,000 rumah mampu milik dalam tempoh 10 tahun. Menurut Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, pelaksanaan janji dalam manifesto Pakatan Harapan itu tidak hanya tertakluk kepada projek di bawah kendalian kerajaan semata-mata. Akan adakan 1,000,000 rumah dalam jangka masa 10 tahun. Mungkin lebih, mungkin kurang sikit, tetapi itu janji kita. Dan private sector dilawar untuk membekalkan rumah-rumah ini. Yang penting ialah rumah ini yang kita buat ini mampu dibeli oleh mereka yang berpendapatan rendah. It's not the government bill, but some will be built by the government. Tapi kebanyakannya kita suruh private sector build low cost house, affordable houses, 1,000,000. Beliau berkata demikian dalam majlis pelancaran Fund My Home di Galeri Eco World at Eco Majestic Semenyih, Selangor. Jelasnya pelaburan dalam sektor hartanah tidak merugikan, malah sentiasa memberikan pulangan yang positif serta tidak pernah menyaksikan sebarang penyusutan. Program Bank Makanan Malaysia di bawah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP akan diperluaskan ke seluruh negara dan dijangka bermula pada Januari 2019 menerusi fasa kedua pelaksanaannya. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, projek perintis untuk fasa pertama telah bermula sejak Ogos lalu hingga Disember tahun ini. Projek tersebut melibatkan negeri Sabah, Pulau Pinang, Johor, Melaka, Negeri Sembilan dan Wilayah Persekutuan, manakala Kelantan merupakan negeri ketujuh pelaksanaannya. Beliau dalam ucapannya memberitahu program berkenaan menjadi titik permulaan dalam usaha kerajaan meringankan kesan kenaikan kos sara hidup dan mengurangkan pembaziran makanan dalam kalangan rakyat Malaysia. Ini berikutan statistik yang dikeluarkan SW Corp yang merekodkan rakyat Malaysia menjana 15,000 tan sampah makanan setiap hari. Daripada jumlah itu, 3,000 tan masih boleh dimakan dan sekiranya diagihkan, boleh memberi manfaat kepada hampir 2 juta rakyat Malaysia. Program yang dalam peringkat percubaan itu juga satu inisiatif untuk mengumpul makanan yang dihasilkan daripada peruncitan, perhotelan dan pasaraya untuk diagihkan lebihan makanan kepada golongan sasar. Penerima adalah terdiri daripada isi rumah berpendapatan kurang daripada RM930 sebulan dan berdasarkan maklumat IKASIH, seramai 186,354 ketua isi rumah berada pada paras garis kemiskinan. Bantuan turut akan disalurkan kepada rumah kebajikan yang berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM yang menempatkan anak yatim dan warga emas. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat menyatakan demikian sempena pelancaran projek perintis program Bank Makanan Malaysia peringkat negeri Kelantan. Penangguhan bayaran balik pinjaman Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN seperti dijanji Pakatan Harapan sukar direalisasikan berikutan kedudukan fiskal negara. Menteri Kewangan Lim Guan Eng mengakui kerajaan dihujani kritikan selepas pengumuman baru dibuat berhubung isu itu dalam belanjawan 2019 baru-baru ini. Jelasnya beliau menerima kritikan rakyat mengenai janji kerajaan PH untuk menangguhkan bayaran balik PTPTN namun sukar dilakukan apabila merujuk kedudukan fiskal negara. Bagaimanapun, Lim pada pemetangan belanjawan 2019 Jumaat lepas mengumumkan bahawa peminjam PTPTN yang berpendapatan lebih RM1,000 akan dikenakan potongan gaji berkadar antara 2 hingga 15%.
Jumlah guru kelas Al-Quran dan Fardu Ain Kafa yang bakal diserapkan ke jawatan tetap bakal mencecah 5,000 orang. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Fuziah Saleh berkata, pihaknya telah menubuhkan pasukan khas yang ditubuhkan pada Oktober lalu yang dijangka melengkapkan kajian pada bulan Mac tahun depan. Seramai 32,000 guru Kafa perlu mengemaskini sijil bagi memudahkan urusan lantikan tetap. Guru Kafa yang akan diserapkan ke jawatan tetap adalah mereka yang memiliki diploma dan ijazah dalam bidang berkaitan. Guru Kafa yang memiliki sijil pelajaran Malaysia SPM dan sijil tinggi agama Malaysia STAM pula akan diberi masa 2 tahun untuk bekerja sambil belajar bagi melayakkan mereka dilantik secara tetap ke jawatan itu. Dalam belanjawan tidak disebut berkenaan dengan guru-guru, jumlah guru-guru Kafa sebenarnya. Ya, kita apa itu memang perancangannya untuk diserapkan batch yang pertama sebab selamai 5,000 orang batch yang pertama. Akan tetapi ianya masih lagi task force belum habis tugasan sebab sekarang ini kita sedang mengumpulkan sijil-sijil guru-guru Kafa. Guru-guru Kafa sudah pun dimaklumkan bahawa mereka kena update persijilan mereka. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan program Kayuhan Prihatin Wakaf dan Sumbangan Mesra Wakaf Prihatin di Dewan Orang Ramai Kampung Ceruk Paloh, Kuantan. Menteri Keuangan Lim Guan Eng ketika membentangkan belanjawan 2019 Jumaat lalu mengumumkan lantikan tetap akan ditawarkan kepada 3,000 daripada kira-kira 32,000 guru Kafa yang sedang berkhidmat di seluruh negara ketika ini. Bermula tahun depan, bentuk pentaksiran tahap 1 bagi murid tahun 1, 2 dan 3 akan bertumpu kepada perkembangan pembelajaran dan tidak lagi berorientasikan peperiksaan. Ketua Pengarah Pelajaran Datuk Dr. Amin Senin dalam satu kenyataan berkata, pentaksiran alternatif itu merujuk kepada pelbagai aktiviti selain peperiksaan untuk menilai penguasaan dan mengesan perkembangan pembelajaran murid. Beliau berkata pentaksiran alternatif dilaksanakan dalam proses pengajaran dan pembelajaran melalui aktiviti seperti perbincangan, persembahan, kerja projek, tugasan, amali, pemerhatian, portfolio, pameran dan kuis. Pentaksiran ini selaras dengan kaedah pembelajaran abad ke-21 yang menteraskan elemen kolaborasi, kreativiti, komunikasi, pemikiran kritikal dan nilai. Menerusi pentaksiran itu, Datuk Dr. Amin berkata guru akan digalakkan untuk mempelbagaikan kaedah pengajaran dan pembelajaran seperti pengajaran berbeza dan pengajaran pemulihan mengikut tahap keupayaan murid. Pada masa yang sama, membolehkan guru memberikan lebih perhatian kepada penerapan nilai kasih sayang, kegembiraan dan hormat-menghormati dalam memantapkan pembangunan sasiah dan karakter murid. Menjelas selanjut, katanya pentaksiran alternatif itu juga seiring dengan pelaksanaan pentaksiran bilik darjah PBD yang merupakan satu daripada komponen pentaksiran berasaskan sekolah PBS yang fokus kepada perkembangan dan kemenjadian murid secara holistik. Alami kebebasan internet yang lancar. Maxis One Home Fiber. Pelan internet fiber tanpa had untuk seisi keluarga. Penduduk yang terjejas dalam kejadian banjir kilat yang melanda 4 kampung di daerah Jelebu malam tadi telah dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing. 4 kampung terbabit ialah Kampung Gelang, Kampung Melayu, Kampung Tembatin dan Kampung Baru Pertang. Menurut Exco Pelaburan Perindustrian, Keusahawanan, Pendidikan dan Modal Insan Negeri Sembilan, Dr. Muhammad Rafi'i Abdul Malik, bantuan terhadap penduduk terjejas sedang giat dilaksanakan. Yang pertama sekali kita akan membantu untuk memastikan untuk membersihkan rumah. Jadi kita minta bantuan semua agensi kerajaan terbabit termasuk pejabat daerah. ADO pejabat daerah, Cik Azman ada kat sini. Juga daripada SW Corp juga sedang membantu di belakang sekarang. JPAM, kita juga minta pihak Bombo juga untuk membantu. Tambahnya, pejabat daerah Jelebu telah diminta membuat kajian terperinci punca banjir kilat berlaku dan kaedah penyelesaiannya untuk memastikan masalah sama tidak berulang. Sementara itu, Pengurus Majlis Pengurusan Komuniti Kampung MPKK Kampung Gelang Muhammad Yunus Ibrahim memberitahu, ini merupakan kali pertama kawasan Kampung Gelang dinaiki air sehingga ke paras pinggang. Pertama dia ni banjir ni boleh dikatakan pertama sekali ni
kawasan hutan yang telah diteroka, pembalakan yang tak seimbang lah. Kemudian tu ni ada kawasan yang tanam semula. Bila kawasan tanam semula, tanah ni kosong, mana air akan ni cepat turun lah. Kawasan paling terjejas teruk ialah Kampung Gelang membabitkan 99 penduduk daripada 20 buah keluarga. Penduduk terlibat turut berharap pihak bertanggungjawab dapat mencari penyelesaian punca banjir kilat yang melanda. Harapan saya ada pemimpin yang ni, anak-anak yang tengah ramai alih kuasa baru ni, bertindak untuk kemajuan kampung, benalah sesuatu ataupun ambil longkang besar di depan rumah saya ni, tak ada longkang cukup. Jadi di dekat belakang sana pun tidak dibuat pengairan yang besar. Keadaan di sekitar Kampung Gelang di Simpang Pertang belum pulih sepenuhnya akibat banjir kilat yang berlaku malam tadi. Bagaimanapun, para penduduk dibenarkan pulang ke kediaman masing-masing bagi tujuan pembersihan. Laporan Farhana Nabila Zakaria dan juru kamera Azri Zubir untuk Berita RTM. Kekanda kepada Tunku Besar Tampin, Tengku Syazrin Tunku Said Idrus Al-Qadri mangkat awal pagi tadi akibat jangkitan kuman di paru-paru. Allahyarham yang merupakan kekanda kepada Tunku Besar Tampin, Tunku Said Razman, Tunku Said Idrus Al-Qadri menghembuskan nafas terakhirnya di Hospital Serdang kira-kira pukul 1.30 pagi tadi pada usia 58 tahun. Menurut pegawai Balai Pejabat Tunku Besar Tampin Muhammad Daud Janur kepada Bernama, jenazah Allahyarham telah dikafankan dan dimandikan di Hospital Serdang dan kemudian terus dibawa ke Masjid Jami' Tunku Besar Tampin untuk solat jenazah pada pukul 11 pagi. Jenazah selamat disemadikan di Makam Diraja Tampin yang terletak di Masjid Jami' Tunku Besar Tampin pada pukul 11.30 pagi. Bila seterusnya, 18 individu menerima darjah kebesaran bintang dan pingat sempena Hari Keputeraan Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah. Istiadat pengurniaan berlangsung di Balai Rong Seri Istana Iskandariah di Bukit Chandan, Kuala Kangsar. Turut berangkat Raja Pemaisuri Perak Tunku Zara Salim dan kerabat diraja, mendahului senarai penerima Menteri Besar Perak Ahmad Faizal Azumu yang menerima darjah Seri Paduka Mahkota Perak SPMP dengan membawa gelaran Datuk Seri. Turut menerima darjah SPMP, Pro-Chancellor Universiti Malaya Toh Puan Datuk Seri Dr. Aisyah Ong. Selain itu, seramai 14 individu menerima darjah Datuk Paduka Mahkota Perak DPMP yang membawa gelaran Datuk termasuk Naib Chancellor Universiti Pendidikan Sultan Idris Prof. Dr. Muhammad Syata Sabran dan Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Luar Negeri Datuk Raja Nur Syirwan Zainal Abidin. Baginda turut menganugerahkan darjah Datuk Pahlawan Taping Sari DPTS yang membawa gelaran Datuk kepada dua penerima iaitu Ketua Pengarah Bahagian Perkhidmatan Kejuruteraan Pertahanan Brigadier General Engineer Chapati Rizwan dan Ketua Bahagian Pentadbiran dan Penyelidikan Maktab Polis Diraja Malaysia SAC Sam Chang Kiong. Pada majlis tersebut turut berlangsung Majlis Pemasyhuran Pensyarah Pusat Islam University Oxford United Kingdom Datuk Dr. Afifi Al-Akiti sebagai pembesar negeri. Majlis pemasyhuran itu ialah bagi orang kaya-kaya Imam Paduka Tuan Orang Besar ke-8 Negeri Perak yang baru. Terdahulu Sultan Perak berkenan memeriksa kawalan kehormat terdiri daripada 3 dan 103 anggota pegawai Regimen Askar Jurutera Diraja 2 Division diketuai Colonel Muhammad Zamri Musa. Sementara itu, majlis penganugerahan baki 267 lagi penerima akan disampaikan pada 10 November. Operasi Medan Selera dan Pasar Malam di Terengganu akan dihentikan 15 minit semasa solat maghrib secara berperingkat-peringkat bermula tahun depan. Pengerusi Jawatankuasa Keusahawanan Industri Mikro dan Hal Ehwal Penjaja Terengganu, Muhammad Nur Huzaini A. Rahman berkata, cadangan itu akan dilaksanakan sebaik sahaja prasarana di kawasan yang dikenal pasti dibangunkan. Setakat ini, kempen berkenaan telah dilaksanakan di Medan Selera Jertih Bersud 15 Syawal lalu. Menerusinya, 17 peniaga di kawasan terlibat akan menutup premis mereka selama 15 minit bagi menghormati waktu maghrib. Sarana kita dulu. Contohnya tempat air semayang, kita kena kerjasama dengan satu. Tempat nak penilakkan di mana tempat orang semayang. Kalau pasar malam, mungkin kena kerjasama dengan PBT, majlis-majlis daerah untuk sediakan tempat tu. Beliau memberitahu pemberita di Kuala Nerus. Mengulas lanjut, beliau berkata peniaga memberi respons positif terhadap pelaksanaan kempen tersebut. Sebelum diperluas ke kawasan lain, mesyuarat bersama penjaja kecil akan diadakan dalam masa terdekat bagi membincangkan isu tersebut.
Majikan di Labuan diseru mendaftar dengan Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso bagi memastikan pekerja yang layak dilindungi di bawah skim bencana pekerjaan dan skim pencen ilat mendapat perlindungan kemalangan. Pengurus Perkeso Labuan Soripin Ripol berkata menerusi Ops Kesan yang dilancar sejak Ogos lalu, beberapa kes di Kesan tidak berdaftar di bawah Perkeso. Beberapa majikan dikenakan kompaun kerana gagal mendaftar dan membayar caruman. Menjalankan aktiviti penguatkuasaan termasuk lawatan dari pintu ke pintu untuk mengesan majikan yang masih belum mencarum ataupun gagal mendaftar bagi pekerja-pekerja yang layak. Jadi ini berterusan sepanjang masa. Tambahnya, majikan yang gagal membayar kompaun akan dikenakan tindakan mahkamah. Beliau ditemui pemberita dalam majlis penyerahan faedah Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso di Labuan. Pada majlis itu, 6 penerima faedah Perkeso diraikan dalam sambutan Hari Perkeso bersama pemimpin masyarakat 2018. Marilah kita semua bersama-sama menyambut dan meraikan Hari Diwali dengan penuh meriah bersama keluarga dan kawan-kawan kita. Saya harap bahawa sambutan ini akan mencerahkan lagi perasaan dan semangat kenegaraan kita semua, khususnya dalam era kerajaan baru ini di bawah pimpinan Kerajaan Pakatan Harapan. Selamat Hari Diwali. Happy Diwali. Diwali dia saranu lak-lak budaya. Diwali nal waltekel. Baiklah, lintas langsung negeri-negeri, kami mulakan dengan negeri Sabah. Stanley Mason di RTM Kota Kinabalu telah bersedia dengan laporannya. Silakan Stanley. Baik, terima kasih Ismail di Angkasa Puri. Salam sejahtera. Syarikat-syarikat besar digesa membantu membangunkan sekolah-sekolah uzur dan daif di Sabah. Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah, Dato' Dr. Yusof Yaakob berkata, usaha itu penting kerana masih banyak yang perlu dilakukan untuk memperkasa bidang itu di negeri ini. Daripada 1,074 sekolah rendah dan 222 sekolah menengah di Sabah dan Labuan, terdapat 707 sekolah dikategorikan daif, manakala 400 sekolah tidak mempunyai geran. Sehubungan itu, syarikat-syarikat besar diharap menyumbang terhadap pembangunan sekolah-sekolah memerlukan tersebut. Dato' Dr. Yusof menyatakan demikian dalam Majlis Apresiasi Alumni Permis Universiti Kebangsaan Malaysia UKM di Kota Kinabalu. Mengenai belanjawan 2019, beliau yakin rincian peruntukan yang akan disalurkan kepada negeri ini akan turut memberi perhatian terhadap pendidikan, khususnya pembangunan sekolah daif. Dalam pada itu, beliau meminta anggota alumni agar menyumbang idea mahupun usaha untuk mengenal pasti ruang-ruang yang boleh dipertingkat bagi memajukan sektor pendidikan negeri. By hasil kutipan dana melalui konsert amal belia Sabah bakal disalurkan kepada Persatuan Hospis Sandakan dan 12 buah sekolah Cina di Sandakan. Sumbangan tidak kurang dari RM30,000 bagi setiap penerima, antara lain bagi membeli barang keperluan sukan sekolah terlibat. Menteri Belia dan Sukan Datuk Frankie Poon Ming Fung berkata sumbangan tersebut juga bagi membantu Persatuan Hospis Sandakan yang menjaga pesakit terminal untuk melaksana program pembangunan belia. Beliau mengatakan demikian ketika konsert amal Majlis Belia Sabah di Dewan Serbaguna Kompleks Sukan Sandakan. Konsert ini diserikan dengan persembahan artis tempatan dan dari semenanjung yang dihadiri kira-kira 2,000 pengunjung. Terdahulu berucap merasmikan konsert ini, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdul berkata, program ini landasan terbaik dalam menyuburkan sikap tolong-menolong dan toleransi dalam masyarakat. Ia selaras dengan tuntutan mana-mana agama yang mengajak umatnya agar saling bantu-membantu dan bekerjasama ke arah kebaikan dan keharmonian sejagat. Teks ucapan beliau disampaikan timbalannya Datuk Dr. Jaujan Haji Sambakong. Dalam pada itu, Sekolah Menengah UUN dan Sekolah VC disandakan yang masing-masing berjaya mengutip dana berjumlah RM210,000 dan RM133,000 melalui penganjuran program amal sekolah berkenaan akan menyalurkannya kepada kutipan konsert amal tersebut.
Belanjawan 2019 yang dibentangkan Jumaat lalu disifatkan mesra rakyat kerana meskipun negara mengalami keadaan ekonomi merundum dan dibebani dengan hutang, namun kerajaan masih mengutamakan kepentingan rakyat. Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar Rasinin Kautis berkata kerajaan sekarang berjaya menunjukkan komitmen dan perancangan kewangan yang baik seperti diterjemah dalam Belanjawan 2019. Kita faham dalam keadaan ekonomi yang merundum, tetapi kerajaan masih mampu dengan bajet yang telah disampaikan. Secara peribadi, ia merupakan satu bajet yang cukup baik. Kerajaan baru yang saya nampak lebih kepada mesra rakyat. Rasinin yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Liawan bercakap kepada media selepas pelancaran skim kawalan harga musim perayaan SKHMP di Pavali 2018 peringkat pedalaman atas di Keningau. Dalam pada itu, beliau mengingatkan masyarakat di bahagian pedalaman atas untuk mengutarakan sebarang aduan dan kemuskilan mengenai isu kepenggunaan kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Cawangan Keningau di talian 087-338-401 atau 087-338-400. Sementara itu, Ketua Cawangan KPDN HEP Keningau Gunasegaran Krishnan menyuruh peniaga di Keningau, Tenam, Nabawan dan Tambunan agar mematuhi penetapan harga barangan di bawah SKHMP. Menjual barang harga terkawal melebihi harga ditetapkan merupakan satu kesalahan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Sabit kesalahan boleh didenda sehingga RM100,000 atau 3 tahun penjara atau kedua-duanya sekali. Proses pemilihan PKR peringkat Sabah bagi 13 cabang parti berkenaan diteruskan hari ini. Proses pengundian menggunakan sistem e-undi dijalankan di Putatan, Penampang, Kimanis, Papar dan Tenom. Proses pemilihan turut dijalankan di Pensiangan, Kudat, Kota Belud, Ranau, Beluran, Kinabatangan, Silam dan Semporna. Diputatan tinjauan kru RTM pada sebelah pagi mendapati proses pengundian berjalan lancar tanpa sebarang kekecohan. Awang Husaini, Datuk Awang Sahari tidak dicabar dan diisytihar menang tanpa bertanding bagi jawatan Ketua Cabang PKR Putatan. Sementara perebutan jawatan Timbalan Ketua Cabang melibatkan Muhammad Yunin Atin yang sebelum ini merupakan Ketua Cabang PKR Putatan, Muhammad Lan Muslim dan Paul Noentien. Seramai 2,751 ahli layak mengundi bagi kawasan berkenaan, turut kelihatan anggota keselamatan Polis Diraja Malaysia PDRM dan RELA yang bertugas sepanjang proses pemilihan kali ini. Baik, lagu bertajuk Nyauno Gunane ciptaan dan nyanyian band Simon Bukang dinobatkan Johan Anugerah Lagu Popular Bajau ALPB Sabah VFM musim ketujuh yang berlangsung malam tadi di pentas terbuka Padang Pekan Tuaran. Beliau turut memenangi Anugerah Vokal Terbaik sekaligus membawa pulang hadiah keseluruhan berjumlah RM5,000. Ben Simon yang pernah memenangi pertandingan sama pada tahun 2010 amat gembira dengan penghargaan yang diberikan kepadanya dan berharap ia menjadi inspirasi kepada penggiat seni muzik tempatan untuk terus berkarya. Industri seni tempat kita ini masih kecil. Jadi kalau bukan kita lagi yang membuat macam mana dia lebih besar, siapa lagi? So, saya sarankan kepada penggiat-penggiat seni yang ada di sana, coba untuk teruskan lagi berkarya dan jangan berhentilah. Sementara itu, Naib Johan di Sanda Ruby Sat Yassin menerusi lagu ciptaan beliau sendiri bertajuk Dangai Buan Jo dan turut dinobatkan persembahan terbaik dan membawa pulang hadiah keseluruhan berjumlah RM4,500. Lagu Pedih Diom Tengkatai ciptaan Azman Kurus dan Nurdik Haji Sarudin, Dendangan Ahmad Dula di tempat ketiga dengan hadiah wang tunai RM2,500. Anugerah Lirik Terbaik milik Yunus Haji Perin menerusi lagu Nias Rasuk nyanyian Siti Anifa Elias Diboy Sergan. Hadiah disampaikan setiausaha politik Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Ali Zainal Haji Otto diiringi oleh pengarah penyiaran Sabah Malinazia Datu Julaspi. Sebanyak 8 lagu dipertandingkan dalam ALPB kali ini. Baiskan berita dari Sabah untuk N5 petang ini kembali bersama Ismail di Angkasa Puri. Silakan.
Terima kasih Stanley untuk perkembangan yang dikongsikan. Seterusnya, kita ikuti perkembangan berita dari Sarawak bersama Abang Muasili, Abang Abdul Samad yang telah bersedia di RTM Kuching. Silakan Abang Muasili. Terima kasih Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kerjasama antara Sarawak dan negara Brunei Darussalam berpotensi untuk diperkembang khasnya dalam aspek pelancongan yang akan memberi manfaat besar kepada kedua-dua pihak. Menteri Muda Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Dato' Lee Kim Shin berkata perbincangan antara Sarawak dengan negara Brunei juga telah diadakan untuk membincangkan kolaborasi yang boleh diadakan bersama syarikat penerbangan Brunei. Katanya syarikat penerbangan Royal Brunei Airlines membuka banyak destinasi baru seperti Nanning dan Shanghai, China dan yang terbaru penerbangan Taiwan pada Disember kelak. Beliau menambah salah satu berita baik syarikat penerbangan itu juga bakal mengadakan penerbangan terus dari Brunei ke Kuching pada penghujung tahun ini sekaligus membolehkan rakyat Brunei melancong ke lebih banyak destinasi di Sarawak. Perkhidmatan penerbangan ke pelbagai destinasi yang diadakan secara tidak langsung boleh membawa lebih ramai kehadiran pelancong ke negeri ini termasuk melalui Miri sebagai pintu masuk utara Sarawak. Berucap pada makan malam penghargaan Persatuan Kedaian Miri di Miri, Dato' Lee percaya persatuan itu turut mampu mempromosikan bandar terutama menerusi perhubungan baik antara kaum kedaian dari Brunei Darussalam dan Sabah. Pada majlis itu, beliau turut mengumumkan peruntukan RM3,000 kepada Persatuan Kedaian Miri yang akan disalurkan pada tahun depan. Bagi mempergiat industri pelancongan domestik di kawasan pedalaman, pengusaha inap desa atau homestay rumah panjang perlu memanfaatkan keunikan adat dan tradisi kaum setempat sebagai daya tarikan utama kepada pelancong selain menawarkan keindahan alam semula jadi yang masih terjaga sehingga kini. Wali Kota Majlis Daerah Limbang, Kaunselor Sufian Mohat berkata, peningkatan kehadiran pelancong terutama dari luar negara setiap tahun didorong oleh keinginan mereka untuk mengenali keaslian komuniti sekaligus membawa pulangan ekonomi kepada penduduk setempat. Bagi memastikan kelangsungan industri ini dapat menjana pendapatan penduduk rumah panjang, kerjasama antara semua pihak dan perancangan rapi perlu dilakukan termasuk mempromosi homestay dan penambahbaikan infrastruktur asas untuk memudahkan pelancong. Kaunselor Sufian bercakap demikian ketika merasmikan program Eko Pelancongan di Tuai Rumah 1 di Kampung Kuala Medalam Medamit Limbang bagi mewakili Ahli Dewan Undangan Negeri Batu Danau, Paulus Palugumbang. Beliau menambah Tuai Rumah 1 diletakkan di bawah program Eko Pelancongan Majlis Daerah Limbang dan salah satu tempat berpotensi tercalon dalam Anugerah Smart Community, anjuran Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri yang dijangka diadakan pada tahun hadapan. Buat masa ini, Tuai Rumah 1 di Kampung Kuala Medalam menyediakan 11 buah inap desa yang memiliki pelbagai kemudahan asas seperti katil, penghawa dingin, kipas dan bilik mandi. Seiring dengan usaha memantapkan bahasa Iban sebagai bahasa pengantara ilmu dan wadah dalam memupuk kesedaran tentang kebudayaan kaum itu, golongan pendidik diseru agar terus melakukan penyelidikan terhadap bahasa dan budaya berkenaan. Pengarah Institut Pendidikan Guru IPG Kampus Rajang, Dr. Lambat Lindong berkata ia penting untuk menyerlahkan keunikan bahasa dan budaya Iban sebagai sebuah tradisi dinamik yang harus diketengahkan kepada masyarakat umum. Selain melakukan penyelidikan, beliau juga mahu bahasa dan budaya Iban dilahirkan dalam bentuk penulisan ilmiah dan penerbitan sebagai rujukan generasi akan datang. Ditemui pada perasmian penutupan simposium Bahasa dan Budaya Iban di IPG Kampus Rajang Bintango, beliau menyeru para siswa pendidikan dan guru bahasa Iban berganding bahu melestarikan bahasa dan budaya Iban sejajar dengan perkembangan dan tuntutan semasa. Siswa pendidik kita dan juga guru bahasa Iban agar mereka dapat meningkatkan pengetahuan mereka dan juga meningkatkan kesedaran mereka terhadap bahasa dan juga budaya bahasa Iban. Dalam pada itu, mengenai peruntukan yang lebih banyak diagihkan kepada Kementerian Pendidikan berbanding kementerian lain pada pembentangan Belanjawan 2019, beliau berterima kasih kepada kerajaan dan berharap peruntukan tersebut dapat disalurkan untuk keperluan mendesak sekolah-sekolah dan guru.
kita mengharapkan dengan peruntukan yang diberikan itu, kita dapat meningkatkan kualiti pendidikan di Sarawak, khususnya di zon Rajang ini, melalui satu penganjuran program-program untuk meningkatkan kualiti guru, dan yang kedua juga untuk membaiki sekolah-sekolah dan juga termasuk IPG ini. Pada majlis itu, beliau turut menyampaikan cenderamata kepada tiga pembentang kertas kerja selain sijil dan hadiah kepada siswa yang menang dalam pertandingan mengarang esei patriotik dalam bahasa Iban. Kumpulan Warisan Budaya Kuching menjuarai pertandingan Gendang Melayu Sarawak bersempena Festival Gendang Sarawak 2018. Dengan kemenangan itu, kumpulan tersebut menewaskan kumpulan budaya Mukun Selendanga Sutra dari Brunei Darussalam pada pertandingan akhir yang diadakan di Tebingan Kuching. Sementara kumpulan Sri Kenyalang Tiga Temenggong Haji Gobel dari Kuching menewaskan kumpulan Mukun Kamek juga dari Kuching sekaligus muncul sebagai pemenang tempat ketiga. Juara pertandingan itu menerima hadiah wang tunai RM3,000 beserta trofi dan sijil, manakala naib juara menerima hadiah wang tunai RM2,000 juga beserta trofi dan sijil. Pemenang tempat ketiga dan keempat pula masing-masing menerima hadiah wang tunai RM1,000 dan RM800 juga beserta trofi dan sijil. Hadiah telah disampaikan oleh Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah. Pertandingan tersebut merupakan anjuran Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN Sarawak sebagai sebahagian daripada pengisian Regata Sarawak 2018. Festival itu juga antara lain bertujuan memartabatkan Gendang Sarawak sebagai produk kesenian utama dan produk pelancongan Bumi Kenyalang. Seramai 140 pemain golf tegar beraksi dalam kejohanan golf bersempena sambutan ulang tahun ke-10 Koridor Tenaga Boleh Diperbaharui Sarawak, SKOR. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata kejohanan seumpama itu perlu diteruskan bagi memberi peluang warga kaki tangan beriadah dan bersukan. Selain itu, ia juga dapat menjadi platform untuk mengeratkan hubungan dalam kalangan kaki tangan dan orang luar. Beliau berucap demikian pada majlis penyampaian hadiah kejohanan tersebut di Kelab Golf Sarawak, Kuching. Turut hadir Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pembangunan Koridor Wilayah Sarawak, Datuk Ismawi Semu. Ribuan warga Kuching menyertai program Fun Walk anjuran Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak pagi tadi. Matlamatnya satu, iaitu menggalakkan komuniti bersama keluarga untuk kerap beriadah dan bersukan dalam mengekalkan gaya hidup sihat. Pelepasan peserta disempurnakan oleh Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Sri Fatimah Abdullah di perkarangan bangunan Dewan Undangan Negeri Dun Lama di Petrajaya. Antara objektif program itu ialah menggalakkan masa riadah bersama keluarga dan interaksi semua golongan masyarakat. Ia bagi mencapai matlamat kesejahteraan komuniti yang turut melibatkan institusi keluarga, orang kurang upaya, rukun tetangga, wanita, warga emas mahupun kanak-kanak. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Ismail. Silakan. Baiklah, terima kasih Abang Muasili dengan laporan itu tadi. Seterusnya kita bersama Sharmila Rastam bagi perkembangan berita di Pulau Pinang. Silakan. Baiklah, terima kasih. Pembentangan Belanjawan 2019 Jumaat lalu yang mencadangkan pemansuhan tol motosikal di Jabatan Pertama dan Kedua Pulau Pinang disambut baik penduduk negeri ini. Mereka yang ditemui berharap perkara itu menjadi kenyataan bagi menjimatkan kos perjalanan seharian. Sebab tol tu memang seronok lah, sebab dah lama dah berulang alik. Kalau sekali naik jabatan sanggih 4, sebulan dah RM40 lebih lah. Kat situ memang banyak jimat lah. Dan motor tu pun alhamdulillah lah, sebab saya pun 110 lah. Maknanya memang berjimat berganda-ganda lah jimat dia. Walaupun nampak amount tu sikit untuk bayar tol tu, tapi kalau dah setiap hari ulang, dia jadi saya spend almost dekat 200-300 lah untuk benda tu. Dan subsidi minyak pula pun memang wajar lah bayar, sebab senang untuk kami ni penunggang-penunggang motor yang selalu duk guna ni kira dapat menjimatkan duit lah untuk perkara-perkara yang lebih penting. Dan saya pun tinggal di seberang.
Dan bila kata mansuh tu Pulau Pinang ni untuk motosikal, rasa boleh jimat lah, boleh jimat untuk saya lah. Sebab setiap hari duduk naik motor, duduk pulang daripada seberang ke pulau. Tambah-tambah pula ada lagi subsidi untuk minyak, jadi boleh menjimatkan banyak lah untuk kegunaan harian. Antara perkara yang diumumkan dalam Belanjawan 2019 pada Jumaat lalu adalah subsidi minyak secara bersasar kepada mereka yang memiliki kereta berkapasiti enjin 1,500cc dan ke bawah atau motosikal berkapasiti enjin 125cc dan ke bawah, serta pemberian subsidi petrol RON 95 sebanyak 30 sen seliter terhad kepada 100 liter sebulan bagi kereta atau 40 liter bagi motosikal. Bagi membantu golongan yang memerlukan untuk persiapan Deepavali, bantuan pakaian dan barangan keperluan diagihkan kepada penduduk yang bertuah. Inisiatif murni itu digerakkan Pertubuhan Kebajikan Ihsan Muda Pulau Pinang. Seramai 50 anggota masyarakat berbangsa India di kawasan Jelutong menerima bantuan pakaian dan barangan keperluan dapur. Telah membuat aktiviti ini selama 3 tahun ke 4 tahun berturut-turut. Setiap perayaan kita, kita akan ada bantuan, kita akan menghulurkan bantuan kepada golongan-golongan yang memerlukan. Bila sempena perayaan Deepavali ini, kita hulurkan bantuanlah kepada kaum India yang memerlukan. Hadir sama pada majlis itu ialah Ahli Parlimen Jelutong RSN Raya. Sementara di Georgetown, Kerajaan Negeri meraihkan kejayaan dan semangat kesukanan atlet Sukma 2018. Skuad Pulau Pinang meraih 32 pingat emas, 30 pingat perak dan 30 gangsa pada Sukma di Perak baru-baru ini. Bagi atlet renang Pulau Pinang, Jeremy Lu, kejayaan yang diraih dikongsi bersama keseluruhan kontijen atlet negeri. It's pretty happy for winning all these medals for Penang. It's my last Sukma, so I feel very happy for winning all these medals from Penang. It's very good for me. Yeah. Hadir pada majlis itu, Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kun Yau, Exco Belia dan Sukan Negeri Sun Lip Chee dan Pengarah Majlis Sukan Negeri Pulau Pinang Frederick Tan Teck En. Pulau Pinang mendapat tempat ketujuh dalam carta keseluruhan Sukma Perak 2018. Pada perkembangan lain, di Bukit Bendera dan Pantai Keracut, Kakitangan Jabatan Arkib Negara mengadakan program penjagaan alam sekitar. Ketua Pengarahnya, Dato' Azmi Abdul Aziz berkata program itu bagi membantu memupuk kesedaran kesan pencemaran alam sekitar selain mengeratkan hubungan antara Kakitangan Jabatan. Pelbagai aktiviti diadakan sepanjang program berlangsung, antaranya menanam pokok bergotong royong, mengutip sampah dan membaiki serta mengecat pondok rehat. Pada tahun ini, kita telah memilih Pulau Pinang untuk melaksanakan aktiviti CSR kita. Jadi, kita telah memilih Bukit Bendera dan juga Pantai Keracut ini untuk melaksanakan kerja-kerja ini. Seperti melakukan kerja-kerja pembersihan kawasan dan juga selainnya membantu membaik pulihlah tempat-tempat yang boleh kita bantu. Beliau ditemui pemberita selepas selesai program tersebut di Pantai Keracut Teluk Bahang. Dalam pada itu, beliau komited untuk meneruskan program tanggungjawab sosial di masa akan datang dan berharap lebih banyak lokasi akan dikunjungi bagi tujuan pemuliharaan dan pemeliharaan alam sekitar. Sekian dahulu laporan N5 dari Pulau Mutiara. Kembali bersama rakan penyampai di Studio 3 Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Silakan. Baiklah, terima kasih Sharmila. Negeri Sembilan turut mengambil tempat untuk lintas langsung negeri-negeri petang ini. Kita terus saja bersama rakan penyampai Azlina Kamarudin yang telah bersedia di studio berita Kompleks Penyiaran Tuanku Muhammad Seremban Negeri Sembilan. Silakan Azlina. Terima kasih. Bahang sambutan Deepavali pada 6 November ini semakin terasa, terutama di Karnival Deepavali yang bertempat di Jalan Datuk Lee Fong Yee Seremban. Fatin Nurul Syairah Maris dan jurukamera Azila Mat Yusof ada laporannya. Jalan Datuk Lee Fong Yee atau lebih dikenali sebagai Little India oleh penduduk tempatan merupakan lokasi pilihan bagi masyarakat India membeli pakaian, makanan serta perhiasan sempena Deepavali. Kerajaan Negeri Sembilan berjaya mengutip RM122,000 hasil daripada Karnival Deepavali dan ia disalurkan kepada Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil, SJKT,
di seluruh negeri ini. Menurut Exco Sumber Manusia, Peladangan dan Hal Ehwal Bukan Islam Negeri J. Arul Kumar, daripada RM300,000 dana yang dikumpulkan selama 10 hari berlangsungnya karnival akan diagih bagi membantu 61 buah SJKT yang masing-masing menerima RM2,000. Program-program besar seperti ini kalau ada lebihan itu kita perlu sampaikan ataupun beri balik kepada masyarakat. Oleh itu, dalam jawatan kuasa kita, kita telah pun memilih 61 sekolah Tamil di seluruh Negeri Sembilan, iaitu 61 sekolah Tamil, dan kita hari ini jemput semua guru besar ataupun wakil mereka daripada PIBG untuk menerima bantuan tersebut. Sementara itu, Karnival Deepavali yang diadakan menyediakan sebanyak 120 buah gerai kepada peniaga berbanding 80 sehingga 90 gerai dari tahun sebelumnya. Menurut Yang di-Pertua Dewan Undangan Negeri Dun Negeri Sembilan, Zulkifli Muhammad Omar, jualan kali ini mendapat perhatian menggalakkan daripada pengguna berikutan pertambahan peniaga. Penganjuran ini bukan sekadar untuk mengucap dana, tetapi juga untuk menggalakkan rakyat memahami dan bersama menyertai sambutan-sambutan dari kebesaran semua kaum dalam negeri. Dari pelbagai yang kita buatkan hari ini, ramai pelancong-pelancong. Bagi pengguna, pelbagai barangan yang dijual bagi persiapan Deepavali di tapak khas ini memudahkan mereka. A lot of clothes, different kind of biscuits and all those. Boleh dapat apa pun you nak. Semua boleh dapat. Such as a dress, anything lah. You can about Indian culture or something like that. Bukan bangsa kita saja, semua bangsa boleh datang sini beli barang macam-macam, boleh beli gelang, subang, macam-macam boleh dapat. Semua boleh dapat satu tempat. To everyone, happy Deepavali and enjoy your day. Perubahan yang baguslah sebab compared to last time dengan this time, so mereka bagi banyak peluang kepada peniaga-peniaga kabut sini, so perubahan yang baguslah. Peluang tu memang banyaklah diberi kepada mana-mana kabut pun kan, so hope kerajaan akan continue support kita semua lah. Okey, selamat hari Deepavali kepada seluruh rakyat Malaysia. Sekian paparan dari Negeri Sembilan. Kembali ke Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Terima kasih untuk laporan yang disediakan dari RTM Negeri Sembilan. Seterusnya, untuk mengikuti laporan cuaca semasa, kita terus langsung ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Afizal Hakim. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini dimulakan dengan melihat paparan imej satelit terlebih dahulu, di mana secara amnya pada ketika ini terdapat pembentukan kelompok awan aktif yang lebih tertumpu di kawasan tengah dan juga pantai barat semenanjung Malaysia, begitu juga di kawasan pantai barat negeri Sabah. Keadaan ini menjangkakan keadaan cuaca yang lembap dalam tempoh jangka masa yang agak panjang bagi kawasan-kawasan yang terlibat. Untuk melihat keadaan cuaca dengan lebih terperinci, kita beralih pula kepada paparan imej gambar radar. Di semenanjung Malaysia pada ketika ini, hujan berserta ribut petir di beberapa tempat kini sedang berlaku di kesemua negeri di semenanjung Malaysia. Dan keadaan cuaca yang lembap ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Manakala untuk negeri Sabah pula, juga dalam keadaan cuaca yang lembap, hujan berserta ribut petir di beberapa tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian pantai barat, Limbang, begitu juga di wilayah Persekutuan Labuan. Keadaan cuaca yang lembap ini juga dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Bagi negeri Sarawak pula, hujan berserta ribut petir di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian Limbang dan juga di bahagian barat negeri Sarawak. Keadaan cuaca yang lembap ini dijangkakan akan beransur reda dalam sejam dua sahaja lagi. Seterusnya, kita beralih pula kepada paparan carta angin di rantau negara kita, di mana secara amnya pada ketika ini angin masih lagi bertiup kencang dari arah timur laut dengan kelajuan mencapai 50 hingga 60 km sejam. Dan keadaan ini boleh mengakibatkan ketinggian ombak mencapai sehingga 4.5 meter. Sehubungan itu, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori kedua bagi kawasan perairan yang berwarna jingga, begitu juga kategori pertama bagi kawasan perairan yang berwarna kuning.
Kedua-dua amaran ini dijangkakan berterusan sehingga hari Selasa, iaitu bersamaan 6 November 2018, dan keadaan ini adalah berbahaya bagi sebarang aktiviti perkapalan dan juga pantai seperti perkhidmatan feri, menangkap ikan, bot-bot kecil, sukan dan juga rekreasi laut. Sekian sahaja laporan cuaca untuk petang ini. Seterusnya kita ke tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk malam ini. Terima kasih, Met Malaysia. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail mempengerusikan mesyuarat persediaan menghadapi banjir di negeri-negeri Pantai Timur sempena lawatan kerja sehari ke Kelantan hari ini. Laporan penuh kita bersama Majidah Ismail di Kota Baru. Majidah, apa intipati mesyuarat berkenaan? Silakan. Baiklah Ismail, terima kasih. Timbalan Perdana Menteri tiba di Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri Kelantan pada pukul 2 petang tadi, di mana turut hadir sama ialah Setiausaha Kerajaan Negeri merangkap pengerusi bencana negeri Kelantan iaitu Datuk Nazran Mohamad yang juga mewakili Kerajaan Negeri Kelantan. Di mana Timbalan Perdana Menteri meluangkan masa kira-kira lebih sejam untuk mendengar taklimat daripada agensi-agensi yang berkaitan dengan bencana banjir melibatkan 3 buah negeri iaitu Kelantan, Terengganu dan juga Pahang. Jadi dalam sidang media yang berlangsung sebentar tadi, Datuk Seri Dr. Wan Azizah yang juga pengerusi mesyuarat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Pusat JPBP memaklumkan sebanyak RM320,000 diperuntukkan kepada negeri terlibat bagi pembelanjaan Sekretariat Pengurusan Bencana Daerah. Malah sehingga kini, iaitu bantuan wang ihsan yang telah dibayar sehingga 19 Oktober berjumlah hampir RM8 juta yang memperuntukkan RM500 bagi setiap ketua isi rumah terlibat. Dalam pada itu, Timbalan Perdana Menteri turut menggesa agar Setiausaha Kerajaan Negeri dan juga agensi-agensi pelaksana mengambil langkah sewajarnya untuk meningkatkan penguatkuasaan termasuk menghalang ataupun mencegah kegiatan pembalakan haram, di mana pengawalan kegiatan pembalakan haram ini dijangka dapat membantu mengurangkan hakisan di hulu sungai yang boleh menyebabkan banjir di tebing-tebing sungai sekaligus mengelakkan banjir di keseluruh kawasan. Jadi selain daripada itu, semua pihak hendaklah memantau dengan lebih baik sebarang pembangunan di tebing-tebing lereng bukit bagi meningkatkan lagi kecekapan serta meningkatkan lagi pembersihan longkang di kawasan-kawasan rendah dengan melibatkan komuniti di kawasan tersebut. Jadi beliau yang juga Timbalan Presiden PKR turut akan meluangkan masa bertemu dengan pemimpin di peringkat Akaunbi pada jam lebih kurang 5 petang nanti. Jadi saya rasa itu sahaja berita yang dapat saya kongsikan untuk TV1. Kembali kepada Ismail di Angkasa Puri. Silakan. Saya nak ambil kesempatan ini untuk ucapkan selamat hari Deepavali kepada semua. Jangan lupa jumpa dengan kawan-kawan kita India di Malaysia. Makan muruku, makan kari, makan kambing dan sebagainya. Ini Malaysia bukan? Semua orang nak minat masakan orang India. So saya kesempatan ini saya nak ucapkan kepada semua selamat hari Deepavali. Ungelilurkum yang ini ya, Deepavali nalu artikel. Juara dunia MotoGP 2018, Marc Marquez meneruskan dominasi apabila mengungguli Grand Prix Motosikal Malaysia di Lita Antarabangsa Sepang, gelaran juara ke-9 buatnya pada tahun ini. Meskipun dikenakan penalti grid dan bermula di petak ke-7, juara dunia 5 kali Marc Marquez bijak mengekalkan kedudukan ke-4 untuk berada dalam kelompok pendahulu yang dipimpin pelumba Movistar Yamaha Valentino Rossi. Semakin perlumbaan menghampiri pusingan terakhir, Marquez berjaya memintas pelumba di hadapannya untuk berada di belakang Rossi.
Berbaki tiga pusingan pendahulu perlumbaan, Rossi mengalami kemalangan di selepa pertama, memberi peluang kepada Marquez untuk memimpin perlawanan. Dua pencabar terdekat Alex Rins dan Joan Zarco sukar menyaingi Marquez yang mempunyai kelebihan 1.8 saat, sekadar berpuas hati menaiki podium di tempat kedua dan ketiga. Namun buat Rins dan Zarco, kemenangan podium ini adalah pencapaian terbaik bagi mereka ketika saingan MotoGP semakin ke penghujung. Sementara itu, pencapaian pelumba MotoGP negara Hafiz Syahrin juga tidak mengecewakan. Bermula di petak terakhir sebelum berjaya memperoleh kedudukan ke-12 selepas pusingan pertama dan menamatkan saingan di tempat ke-10 cukup mengembirakan buat dirinya. Kemenangan ini melonjak kedudukannya dalam keseluruhan pelumba di tempat ke-16 dengan 40 mata. Namun masih belum dapat menyaingi Franco Morbidelli untuk kategori pelumba rookie terbaik yang berada di kedudukan ke-14. Sementara itu, perlumbaan Moto3 menyaksikan pelumba pasukan Del Concha Cresini, Jorge Martin yang memulakan perlumbaan di petak pertama cemerlang apabila berjaya meraih kejuaraan sulung. Pelumba Spanyol itu mencatat masa 38 minit 34.799 saat. Martin mendahului sejak awal perlumbaan untuk memenangi perlumbaan. Tahun lalu, Martin, 20 tahun, hanya berjaya menamatkan saingan di tangga keempat keseluruhan. Tempat kedua dan ketiga dimenangi penunggang Itali daripada pasukan Leopard Racing, Lorenzo Dalla Porta dan Enea Bastianini. Mereka masing-masing mencatat masa 38 minit 38.355 saat dan 38 minit 38.556 saat. Sementara itu, penunggang Malaysia Adam Nuruddin daripada pasukan Petronas Pintar Racing memberi cabaran sengit terbabas ketika perlumbaan berbaki tiga pusingan. Melaka bakal mewujudkan persatuan e-sukan sebagai menyokong pembangunan sukan berkenaan selaras cadangan pembentangan belanjawan 2019 yang memperuntukkan RM10 juta bagi program itu. Kerajaan negeri juga berhasrat menyediakan sebuah stadium khas menempatkan pelbagai perisian e-sukan. Bagaimanapun, jelas Exco Komunikasi Multimedia, Belia dan Sukan Negeri Kek Chi Yi, stadium e-sukan itu akan dipantau Polis Diraja Malaysia PDRM, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM serta Jabatan Belia dan Sukan Negeri bagi mengelakkan berlaku aktiviti haram seperti perjudian. Stadium e-sport, dia ada beberapa aspek yang penting yang membezakan dia daripada cyber cafe yang biasa. Stadium e-sports ini kita mementingkan latihan dan juga pembangunan sukan tersebut. Jadi ini termasuklah dia mesti menjadi satu lokasi yang sesuai untuk kita mengadakan training, bengkel dan juga tournament ataupun taklimat dan sebagainya lah. Beliau komited dalam tempoh 2 tahun menjelang Sukan Malaysia Sukma ke-20, Melaka mampu melahirkan pasukan e-sukan yang berkebolehan bagi menyertai acara berkenaan. Beliau bercakap kepada media selepas merasmikan Karnival Kesihatan di Air Keruh. Marilah kita semua bersama-sama menyambut dan meraihkan Hari Diwali dengan penuh meriah bersama keluarga dan kawan-kawan kita. Saya harap bahawa sambutan ini akan mencerahkan lagi perasaan dan semangat kenegaraan kita semua, khususnya dalam era kerajaan baru ini di bawah pimpinan Kerajaan Pakatan Harapan. Selamat Hari Diwali. Happy Diwali. Diwali dia saranu lak-lak budaya. Diwali Nal Waltekel. Baiklah, sekian saja laporan N5 untuk hari ini. Teruskan kesetiaan anda bersama TV1. Assalamualaikum dan salam sejahtera.